Assalamualaikum. Welcome back to HPFX channel. Okey, ini adalah video tutorial cara pakai aplikasi OctaFX Copy Trading yang warna hijau tu dekat Android. Okey, tuan-tuan, jom kita download dulu dekat Play Store. Okey, tekan Play Store, tekan search atas ni. Type OctaFX Copy Trading dan install. Okey, untuk apps ni dekat Android saja yang ada. Dekat Apple tak ada lagi buat masa ni. Saya tengok, saya try cari pun memang tak ada. So untuk pengguna Android sajalah yang boleh pakai aplikasi ni. Kalau untuk pengguna lain boleh je, tapi kena pergi dekat website. Dia tak ada apps yang khas untuk copy trading ni. Bila OctaFX nak buat saya pun tak pastilah. Harap-harap dia buatlah akan datang. Okey, bila dah siap download dan install, tekan open. Okey, ni adalah paparan yang kita akan nampak lah bila kita dah buka apps ni. Ni paparan pertama yang kita akan nampak. So bila kita dah buka ni, kita akan jumpa master rating. Automatic dia akan pergi kepada master rating. Master rating ni penarafan master. Okay, kalau nak tukar bahasa, pergi yang kat button menu atas tu, yang tiga line atas tu, atas kiri tu, kita tekan language. Saya nak pakai bahasa Melayu. Okey, dah tukar bahasa Melayu. Kemudian kita tekan lagi yang button menu tu untuk login ataupun daftar masuk. Okey, siapa-siapa yang belum ada account, nak buka account, pergi dekat ruangan description tu, saya ada sediakan link untuk buka account. Tuan-tuan tekan je link tu, automatik akan register. Tuan-tuan kena masukkan butir-butir lah. Okay, ni kita masukkan email dan kata laluan. Email dengan kata laluan ni, masa kita ada kita buat account tu, OctaFX ada emailkan kepada kita segala butir-butir lah dalam tu, butir-butir peribadi kita untuk kita login. Okay, kita login dulu. Okey, bila dah login, dah masuk, dah berjaya masuk, kita nak depo dulu lah, deposit duit untuk masuk ke copy trading. Caranya adalah tekan button atas tu, butang menu tadi tu. Okey, tuan-tuan nampak dompet belah atas kan, deposit belah bawah dia. Kita tekan deposit tu. Okey, sini adalah beberapa method untuk cara kita deposit, antaranya Malaysia Local Bank, pakai Bitcoin, Ethereum, Instant Transfer. Dia ada satu yang jenis method Bill Please, yang tu 1 hingga 5 minit dah siap kita nak depo. So kalau tak ada yang tu, kita pakai Malaysia Local Bank ni. Okay, caranya kita masukkan jumlah, katakan nak deposit RM100 dan tulis tu MYR. Jumlah deposit RM100. Okey, kita akan dapat $24.10. Okey, pilih bank mana kita nak pakai. Katakan saya nak pakai CIMB. Okey. Lepas tu bawah ni jenis pemindahan. Pemindahan segera bank atau perbankan dalam talian atau ATM atau deposit tunai di cawangan bank anda. Okey, macam saya pakai perbankan dalam talian. Kita transfer. Okey, ni ada caranya, nombor 1 2 3 ni. So bawah ni dia ada tulis nama bank, nama pemegang akaun, nombor akaun rujukan penerima, jumlah deposit. Okey, kita yang ni cara dia adalah tuan-tuan macam nak transfer kepada siapa-siapa orang lain, cuma dekat bawah tu, dekat apa rujukan tu, kena tulis apa benda yang OctaFX ni suruh tulis. Contoh macam rujukan penerima ni, dia suruh tulis webinar. Okey, kita tulis webinar baru buat transfer. Kalau tidak, nanti dia akan reject. Dia akan reject, duit tu akan masuk balik kepada akaun kita lah. Tapi kan makan masa jadinya. Okey, so proses ni ambil masa dalam 1 hingga 2 jam untuk reflect pada dompet tuan-tuan. Alright. Macam saya dah depo tadi. Saya dah buat deposit. So sekarang ni kita dah ada modal, kita pergi ke penarafan master. Nyalin.
Okey. Macam sekarang saya belum menyalin mana-mana master lagi. So kita tekan pergi ke penarafan pedagang pakar. Okey, kat sini ada banyak master. Kita pilih je mana kita nak pilih. Caranya adalah macam saya ada buat video, satu video yang lepas, macam mana nak pilih master, apa kriterianya. Okay, tuan-tuan boleh tengok video tu, sebab kalau saya nak cerita pasal tu panjang jadi video ni nanti. Okey, saya nak pergi tengok Lopez Rosso, musuh ketat saya sejak dulu. Dia buat saya rugi itu hari, lepas tu dia hilang. Itu hari saya ada nampak dia dekat Telegram, dia ada trade semula lah. Lopez, mana satu nama dia? Ah, ni. Ah, ini contoh je, ini contoh. Saya tak copy pun dia pasal dia pun tak ada baki lagi dalam ni. Mungkin belum start trading. Okey, katakanlah ini contoh je. Katakan kita nak copy dia lah. Tekan je atas ni, kanan ni, mula menyalin. Lepas tu dia ada dua option. One to one atau secara berkadaran. Secara berkadaran ni bermaksud kita boleh lebih kecil modal daripada master, ataupun boleh lebih besar daripada master. So ada dua tu. Tapi saya nasihatkan kita pakai one to one je, sama je. Okay, supaya senang. Dia rugi $3, kita pun rugi $3. Dia untung $10, kita pun untung $10. So senang kira. Alright. Okay, peratusan pelaburan yang ingin dilindungi. Ini bermaksud katakan kita nak melindungi kita punya modal sebanyak 29%. Okay, 29% bersamaan dengan $7.25. Bermakna kalau kita rugi daripada $25 tu, tinggal $7.25. So automatic apps ni akan close kita punya position dan tak copy apa-apa lagi master punya trading. Okay, tu je. Okay, saya nasihatkan lebih baik kosong je. So bila kita dah letak $25 tu, kita risiko dengan $25 tu je lah. Kan, dia nak habis sampai habis ke, dia nak bertambah ke, itu cerita lain. Okay, katakan kita dah setuju dengan semua ni, tekan kepada sahkan. Okay, kita dah berjaya salin Lopez Rosso. Ini contoh je tuan-tuan, saya tak salin dia ni. Okay, bawah ni adalah equity kita lah. $25, baki kita berapa? $25. Leverage kita gunakan 1:500. So bila dia dah trade, kita boleh nampak dekat dagangan ni. Okay, tekan dagangan ni. Okay, katakan dia ada open position lah dekat situ. So katakan dia dah untung $15, tapi dia tak nak close. Kita rasa dah cukup $15 tu. Sebab sebelum-sebelum ni saya ada sejarah, master dah untung banyak tapi dia tak close, last-last rugi. Saya tak tahu sebab apa dia tak close, tapi akhirnya rugi. Okay, katakan kita nak override, kita nak manual close. Master tak close tak apa, tapi kita nak close sendiri, peribadi. Okay, nanti akan ada option untuk manual close. Tuan-tuan boleh tekan je manual close tu, dan automatic position tuan sendiri akan close, dan duit akan terus masuk ke baki tuan-tuan lah. So lepas pada tu, master tu nak untung ke, nak rugi ke, itu tuan-tuan tak termasuk lagi lah dalam cerita tu, sebab tuan-tuan dah manual close. Okay, alright, clear bab tu. So saya nak tunjukkan cara untuk keluarkan untung. Okay, katakan tuan-tuan dah untung kan, tuan-tuan tekan pilihan ni. Okay, lepas tu katakan nak keluarkan tuan-tuan punya untung. Tak nak keluarkan semua, nak keluarkan sikit je. Katakan $25 modal. Lepas tu tuan-tuan dah untung lagi $25, dan tuan-tuan nak keluarkan $25 tu, tekan je kurangkan pelaburan ni. Okay, tekankan keluar pelaburan tu. Okay, katakan contoh saya sekarang ada $24.99 kan, sebab belum trade apa-apa lagi. Okay, katakan saya nak keluarkan $10. Okay, tekan je $10. Lepas tu baki pelaburan kita akan tinggal $15. So tekan sahkan. Duit
yang kita kurangkan pelaburan ni akan automatic masuk ke wallet. Kita tengok pada wallet pada wallet eh. Okey. Okey, dah ada pada wallet. Tadi baki saya ada $275 kan. So dah kurangkan pelaburan, sekarang dah jadi $285. Okey, itu je. Okey, yang katakan tuan-tuan nak withdraw, nak keluarkan duit tu untuk nak pakailah, pergi ke bank tuan-tuan. Dompet ni, tekan pada dompet. Okey. Tekan kepada ke pengeluaran. Okey. Okey, ada nombor akaun tuan-tuan kan. Contoh macam saya dah set up kat dalam ni. Ah, tuan-tuan kena set up lah. Kena masukkan nombor akaun bank, nama. Pastikan nombor akaun dengan nama tuan-tuan adalah sama dengan akaun OTA. Jangan akaun OTA nama tuan-tuan tapi nak keluarkan duit pakai nama girlfriend pula. Ah, itu tak boleh. Duit tu takkan takkan keluar. Jadi dia akan reject. Okey, tekan pada situ. Akaun bank ni. Okey, katakan tuan-tuan nak keluarkan $50. Tekan je $50. So tukarannya tuan-tuan akan dapat RM207.70. Okey, ni nombor akaun bank tuan-tuan. Bawah ni nama bank, nombor akaun penerima, okey, nama tuan-tuan. Masukkan nombor IC dan masukkan nombor PIN. Nombor PIN ni ada masa email yang mula-mula kita buat account trading ataupun account copy trading ni, dalam email OTA tu dia ada sediakan nombor PIN. So nombor PIN tu tuan-tuan kena simpan dan kena ingat. Sebab setiap pengeluaran dia akan minta nombor PIN tu, ataupun internal transfer, tuan-tuan nak transfer daripada wallet ke MetaTrader ke contohnya, dia akan minta nombor PIN tu. So kalau dah setuju semua, okay, tekan permintaan. Tapi saya tak tekan lah sebab saya tak ada nak keluarkan pun. Alright. Okay, cara lain, benda lain yang saya nak tunjuk. Katakan master ada buat trading, dia akan keluar kepada di pemberitahuan ni. Dia akan ada notification. Okay, contoh master tu siapa, bear versus bull ke, ataupun siapa lah yang tuan-tuan copy. Contoh Lopez. Okay, Lopez Rosso telah membuka dagangan. Dia akan tulis kat sini. Okay, so kalau dia dah close position tu pun akan ada notification. Okey, tu je tuan-tuan. Saya rasa tak ada apa yang lain. Yang penting yang ni lah, cara dia kita nak copy, kita nak deposit, kita nak withdraw, nak keluarkan untung ataupun nak tambah nak tambah apa nama, tambah pelaburan. Itu je tempat dia. Tak ada apa lagi. Okey tuan-tuan, so kalau tak ada account, boleh pergi kat ruangan description tu, klik je link tu. Itu under HBFX. Bermaksud tuan-tuan jadi klien HBFX. Okey, apa keistimewaan dia, itu nanti kita cerita. Alright. Okey, assalamualaikum dan bye-bye.